apa hari ni? Ha. Hari ni beli apa, Cem? Kak tanya. Mandi robot. Di robot. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to channel Cemboy Gaban. Okay guys, sekarang ni kan on the way pergi ambil Cemboy balik sekolah. So hari ni ingat nak offer Cemboy sesuatu lah guys. So hari ni kan rasa nak offer dia sesuatu. Nak bawa dia pergi mana tempat yang dia nak pergi. Tapi dalam Sungai Buaya je lah kan. Jangan dia ajak pergi ke SCC ke. Dia ajak pergi Penang ke. Dia ajak pergi Cameron Highland ke. Ayah. So sekarang ni on dia pergi sekolah. Nak sampai pun. So nak tanya dia. Hari ni Cem nak apa? Apa nak belanja? Ha, contoh dia nak pergi kedai mamak. Nak beli toseh. Contoh. Ha, kita bawa lagi mamak. Cumi. Contoh dia nak pergi UE Cahaya beli mainan. Bawa pergi UE. Contoh dia nak pergi DIY. Kita bawa pergi DIY. So, Cem belum keluar sekolah. Eh, dah. Kenapa melompat-lompat? Hai. Hai. Cem. Kenapa melompat-lompat? Nak pocong. Member tanya, Cem okey tak? Okey. Kalau Cem okey. Kalau okey, kenapa melompat-lompat je, Kak? Baca. Nak jadi pocong. Bye. Jepian. Bye. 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 Cem, hari ini Papa nak tanya Cem. Cem nak apa-apa tak? Apa? Apa yang Cem nak? Ha, Papa nak nak belanja Cem. Cem nak apa? Oh. Ha. Nak apa? Cakap. Nak mainan. Nak mainan? Hmm. Kenapa kalau Papa offer je, suruh beli apa-apa je, mesti je nak mainan? Tak nak benda lain? Tak nak. Cik nak mainan apa? Nak mainan baru. Mainan baru? Hmm. Bukan nak beli kat Shopee tak sampai lagi dua mainan? Yelah. Tapi sebenarnya Papa. Aha. Dan tetik. Sebenarnya ada. Sebenarnya saya terlupa lagi tiga sebenarnya. Amboi. Betul. Yang dia lupa tiga guys. Bukan lupa satu, dua. Tiga lupa. Cem lupa nak beli apa? Chainsawman masa tengah pakai baju tapi dia berdarah. Chainsawman apa? Chainsawman dia pakai baju tapi dia berdarah. Cep pelan-pelan lah. Chainsawman pakai baju tapi berdarah. Haa, lepas okay. Lagi itu satu. Lagi satu. Chainsawman. Chainsawman. Lepas tu, dia jadi manusia. Chainsawman jadi manusia. Ah, lepas tu. Aha. Lepas tu katana tak berdarah. Ha? Ah, katana tak berdarah. Katana man yang tak berdarah. Hmm. Oh, yang berdarah satu pakai baju, yang tak berdarah satu satu lagi yang biasa. Hmm. Habis yang cembeli dua tak sampai lagi tu, itu apa? Yang tu yang berdarah apa? Ha? Ah. Sebenarnya. Aha. Chainsawman badannya dia tak pakai baju guys. Malu je tu. Oi, malu. Tak malu lah Chainsawman. Oh. Memang sebab dia memang tak wujud. Ha, jadinya yang Chen nak beli ni nak beli kat mana? Hmm. Nak beli kat mana? Yang Chen lupa ni nak beli kat mana? Sebenarnya yang lupa tu kat Shopee tapi. Aha. Tapi apa? Tapi apa? Lain kali lah beli yang kita terlupa tu. Oh. Beli kat DIY yang terlupa. Yang terlupa tu nanti? Hmm. So hari ni beli kat DIY dulu? Hmm. Oi, macam tu makan modal je. Hari tu apa yang tak pakai modal? Yang tak pakai modal, tidur. Eh, apa ni? Tidur je. So jadi ni nak pergi DIY lah ni? Hmm. DIY nak beli apa? Mainan baru. Main apa? Tengok dulu. Aduh. Macam ni guys. Kalau offer dia beli apa-apa je, dia mesti dua. Satu DIY ataupun UE Cahaya. Tempat lain tak ada je. Bukan apa-apa. Apa tu? DIY ataupun Shopee. DIY ataupun Shopee? Haa. Kita suka DIY dengan Shopee. Eh. Haa, dua je. Habis Shopee kan nak beli, tak sampai lagi. Oh, Papa bagi pilihan. So guys, untuk pengetahuan korang, ada dua mainan beli kat Shopee yang belum sampai.
Itu kat tanaman macam eh? Tanaman dengan apa? Chainsaw Man. Kat tanaman dengan Chainsaw Man. So yang tu belum sampai, sekarang ni nak pergi DIY, nak beli mainan baru lagi. Agak-agak mahal je nak cakap nak beli ni je. Tengok lagi dulu. Kalau boleh, bayar murah-murah dah je. Makan modal je. Siapa suruh buat pilihan ke je? Haa. Apa yang offer eh? Bukan je. So, jom kita pergi DIY. Let's go guys. Bam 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 bam. Ya. Ya. Hi guys, welcome to the channel. Hey. Team Jemboy Gaming. Gaming. Hey. Gaming. Belum, gaming belum ni kau. Ya, gaming malam. Malam. Bam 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 bam. Yeay guys, kita dah sampai DIY. Okay guys, kita dah sampai Mr. DIY Express. Jom. Pantang offer. Confirm pergi DIY atau pergi A. Jom. Jangan makan modal tu, jom. Aduh guys, hilang orang ni. Hilang terus. Mana budaknya hilang? Ya. Jom, boleh apa? Ambil je. Tak ambil lagi. Cuba aku pegang. Janganlah. Cabut, Mai. Tercabut. Okey, sweat. Yang macam baru je datang sini, Papa. Yelah. Habis apa ni? Untuk cross jam? Tak minat dah, Pak. Pantai tak minat untuk cross. Ayah belak. Yang ni dah tak minat. Yang ni dah beli dan cross lagi. Tak berhilang. Papa, yang ni lah yang cik minta tu. Dia Lego. Lego sebiji macam ni. Yang cik minta kat DIY? Dekat Shopee? Tak beli kat sini? Sebab dia nak Chainsaw Man. Yang ni Paraska. Cepat. Pening dia guys. Tak tahu nak beli apa. Papa rasa semua macam dah beli dah je. Tak payah beli lah. Nak juga. Yang mahal-mahal jangan pandang je. Yang murmur je. Bapa. Kalau dah sebut mahal, hal-hal. Jangan beli yang hal-hal, beli yang murah-murah je. Dia pula yang jawab apa. Kalau mahal, hal-hal. Kalau murah, murah-murah je. Tempat macam. Macam dapat kat sekolah ke ni? Macam buat sini. Apa namanya tu? Namanya Roket. Kan yang ni. Yalah, apa pula. Cepat. Haiwan di dalam air. Haiwan dalam air? Itu haiwan apa? Ikan pari? Ikan. Tapi, belakang tu. Uyuh kat belakang tu ada yang baru. Bukan yang tu lagi. Tapi dia yang baru. Cepatlah. Lama juga je. Apalah. Beli yang belakang ni je lah. Apa tu yang belakang tu? Macam besar je rupanya. Papa tak ingat ke macam beli tu? Tapi dia ada yang ni. Juga. Dia jenis kereta. Jenis kereta? Okeylah. Yang ni dia jenis dinosaur. Ini jenis kereta. Yang dinosaur dah beli dah? Yang ni je dapat dah. Okey. Mana dia benda ni dah rosak? Ada, macam simpan. Okey, kalau simpan tak apa. Macam beli banyak-banyak pun tak apa. Janji macam simpan elok-elok, nak main ada.
Tak nak main, simpan. Jangan membuang-buang. Dah bosan buang, tiba-tiba nak beli lagi. Makan modal. Dah. Yo, apa hari ni? Ha. Hari ni beli apa, Cem? Kak tanya. Mandi robot. Di robot. Pegang ni. Okey, tak pakai bateri kan? Pakai bateri? Jimat. Haa, jimat. Tak pakai bateri, jimat je. Mur ke hang cem? Mur. Banyak kau punya mur. Tu. Apa tu? Okey lah. Ya, cem. Kasih tu. Ya. Tak dia. Okey dah. Okey dah. Ni sini. Papa, tambah sini kat rumah. Kat kedai lah. Lapar ni. Ha? Makan kat kedai. Yelah. Ambil. Ambil lah cepat. Ambil resit je. Cakap apa? Terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah, selesai. Makan modal. Berapa ringgit macam? RM24? Entah. RM24 apa rasa? Apa yang RM24 tahu? RM24.9 macam tu lah. Wajib! Kabar dia, Walas? Konten? Ya, guys, alhamdulillah dah selesai beli mainan Cem. Saja je hari ni belanja Cem sebab Cem rajin sekolah. Kan Cem? Kalau Cem malas, mana dapat kan Cem? Papa, tahu tak? Konten yang nangis tu. Konten yang nangis? Sebenarnya Cem bukan. Nangis betul-betul Cem konten. Ya ke? Kau asam. Yang sakit jari tu? Oh, guys. Konten tu bukannya nangis betul tu. Cem konten. Wah, pandai tu merang je eh. So kalau korang pernah tengok konten yang konten yang video yang Cem sakit jari tak nak pergi sekolah tu, tu sebenarnya bukan Cem nangis betul pun. Cem konten je macam eh. Padahal sakit ke tak sakit Cem? Sakit. Oh, sakit juga. Sakit betul. Oh, tapi Cem nangis tu konten. Oh, pandai yang nak apa-apa konten. Kira papa ni kena prank kan ni? Tak. Oh, aku tak pula. Kira papa kena konten dengan Cem lah. Okay guys, rasanya sampai sini saja. Sekejap lagi kita buat video unboxing mainan baru Cem. Jumpa di kedai. Kedai.